Banyak gas semua. Hey, tahu ke deh, tahu ke deh. Ya, tahu dia lu dia. Ah, kan lu. Macam ni mah tu. Kan lu tu lagi. Jangan ni. Jangan lu. Jangan lu. Ha, ai jalan lu dia tu. Eh, bro. Ala. Kan tadi nak masuk kat apa? Ambil kereta anak sini. Ya, betul.